Bà cho ăn tan ruyền. Bà cho ăn tan ruyền. Phát hạ tay. Phát hạ tay. Lý thi đang ba chữ. Bà bành. Hạ hành. Và vành. Rò ròn. Sà sành. Ồ ồn. Là lành. Hà hành. Ahada. Toama. Zalakon. Ahadan. Toaman. Zalakon. Bolalan. Shahadatan. Basiron. Saqilan. Jami'an. Khalidan. Aliman. Ja'alan. Wahudan. Juruzan. Waqu'udan. Ghafuran. Aliman. Khabiran. Sami'an. Aliman. Azaban. Aliman. Baik, baca dengan lancar. Kasratain. Tadi itu tanwin baris dua di atas. Ini tanwin baris dua di bawah. B. Bin. G. Jin. D. Din. Ri. Rin. C. Sin. F. Fin. Mi. Min. T. Tin. Adin. Kalimatin. Nuhin. Atiyatin. Zilalin. Wasiqin. Hasidin. Ghalizin. Alimin. Azabin. Walayalin. Mizanin. Aishatin. Rakobatin. Hijaratin. Azabin alimin. Sahirin alimin. Hakimin alimin. Azaban aliman. Aliman khabiran. Aliman hakiman. Elokkan sebutan, indahkan bacaan. Seterusnya, sebut dan baca dengan teliti. Bom matain. Bom matain. Bom matain. Bu, bun. Khu, khun. Ru, bun. Ru, run. Su, sun. Fu, fun. Tu, tun. Yu, yun. Kutubun. Amilun. Ghafurun. Rasulun. Raufun. Rahimun. Makinun. Hafizun. Rishawatun. Shafa'atun. Laqadirun. Lakanudun. Ghafurun. Halimun. Sami'un. Alimun. Rasulun.
آمين عذاب عظيم.